innaka antal halimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma amin ya rabbal alamin. Baik, alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita sambung bacaan kitab Hayatus Sahabah, Kehidupan Para Sahabat, jilid 3 yang dikarang oleh Asy-Syeikh Maulana Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi rahimahullahu taala. Kita sambung tajuk, kita masih lagi sambung tajuk besarnya Imanus Sahabah bil Ghaibi bi Akhbarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu keimanan para sahabat mengenai perkara ghaib, mengenai perkara ghaib yang dikhabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini tajuk besarlah, tajuk utama. Kemudian tajuk kecilnya iaitu berkenaan dengan azamatul iman, keagungan iman, kisah-kisah yang memberitahu berkenaan dengan kehebatan dan juga keagungan iman yang ada di dalam diri seseorang, iaitu berkenaan dengan nilai iman yang ada di dalam diri seorang Islam. Aqwalu Aliin wa Abi Darda wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhum fi syahadati wa ahliha. Perkataan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ataupun ucapan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dan ucapan Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu dan juga ucapan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mengenai syahadah La ilaha illallah dan juga orang yang mengucapkan syahadah La ilaha illallah. Mana apakah yang mereka pernah kata berkenaan dengan nilai syahadah La ilaha illallah dan orang yang mengucapkannya, orang yang mengucapkan syahadah La ilaha illallah. Wa akhraja Abu Nu'aym fil hilyati an Ali radhiyallahu anhu qala afsahun nasi wa a'lamuhum billahi عز وجل أشد الناس حبا وتعظيما لحرمة أهل لا إله إلا الله كذا في الكنز. Imam Abu Nu'aym rahmatullahi alaih, beliau telah meriwayatkan kisah ini di dalam kitab Al-Hilyah, kitab Hilyatul Awliya, daripada riwayat Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mana kisah ini diriwayatkan daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, bahawa beliau berkata, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata, orang yang paling mengenal Allah Subhanahu wa taala di kalangan manusia dan orang yang paling alim mengenai Allah, mana orang yang paling kenal Allah di kalangan manusia, ialah orang yang paling mengasihi dan menghormati kehormatan ahli la ilaha illallah. Orang yang paling kenal Allah Ta'ala ialah orang yang paling kasih kepada orang beriman. Itu kesimpulannya. Orang yang paling kenal Allah ialah manusia, orang yang mana paling kasih dan juga paling menghormati orang yang mengucapkan la ilaha illallah, iaitu orang Islam. Sebenarnya orang ni paling kenal Allah Subhanahu wa taala. Maknanya dalam perkataan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ni, beliau nak bagi tahu bahawa sesiapa yang mana dia menghormati mana-mana orang Islam yang ucapkan la ilaha illallah, orang Islam lah, ahli la ilaha illallah, dan juga mengasihi mereka, maka sebenarnya mereka ini orang yang kenal, betul-betul kenal Allah Subhanahu wa taala. وأخرج أبو نعيم في الحلية عن سالم بن أبي الجعد قال قيل لأبي الدرداء رضي الله عنه إن أبا سعد بن منبه أعتق مئة محرر فقال إن مئة محرر من مال رجل لكثير وإن شئت أنبأتك بما هو أفضل من ذلك إيمان ملزوم بالليل والنهار ولا يزال لسانك رطبا من ذكر الله
wa akhrajahu Abu Nu'aim wa akhrajahu Ibnu Abi Dunya mauqufan bi isnadin hasan an Salim ibn Abi al-Ja'di qala qila li Abi Darda inna rajulan a'taqa fa dzakara nahwahu kama fi at-targhib. Oke. Diriwayatkan oleh Imam Abu Nu'aim rahmatullah alaih, ini kisah yang seterusnya. Diriwayatkan oleh Imam Abu Nu'aim rahmatullah alaih dalam kitab Hilyatul Awliya daripada riwayat Salim bin Abil Ja'ad. Beliau berkata, seseorang berkata kepada Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Darda ni antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana ada orang beritahu kepada Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu, sesungguhnya Abu Sa'ad bin Munabbih telah memerdekakan 100 orang hamba. Dia cerita bahawa ada satu orang tu telah merdekakan hamba. 100 orang, banyaklah. Abu Sa'ad bin Munabbih telah memerdekakan 100 orang hamba. Lalu Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya 100 orang hamba yang dimerdekakan daripada harta seseorang itu ialah benar-benar banyak. Maksud bilangan tu banyak, beliau kata. Masya Allah, banyak betul orang tu merdekakan. Merdekakan satu orang, merdekakan sampai 100 orang hamba. Masya Allah, beliau kata tu banyak. Tetapi sekiranya engkau nak, aku boleh bagi tahu pada engkau amalan atau perkara yang lebih utama daripada demikian itu. Abu Darda kata, nak tak aku beritahu kau, ada perkara lagi hebat daripada itu lagi. Lebih hebat daripada merdekakan 100 orang hamba. Apa dia? Imanun malzumun billayli wan nahar. Beliau kata bahawa, iaitu iman yang tetap dalam hati siang dan malam. Iman yang tetap dalam hati siang dan malam. Dan hendaklah lidah engkau sentiasa banyak, sentiasa basah mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Mana beliau kata bahawa ini amalan lagi afdal. Bukanlah sebenarnya beliau memperkecilkan amalan tersebut. Amalan tersebut juga hebat. Tetapi beliau kata bahawa ada amalan yang juga lebih besar dari itu, iaitu satu orang yang dalam hati dia setiap masa iman dia sentiasa teguh dalam hati siang dan malam. Waktu bila pun iman teguh. Dan juga sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kadang-kadang ada satu orang dia buat satu amalan kebaikan. Untuk buat amalan kebaikan tu walaupun besar, tapi kadang-kadang mudah. Lagi-lagi kalau orang tu orang kaya. Ada kadang orang tu dia ada harta lebih, dia nak sedekahkan banyak mana dia boleh bagi, boleh. Tapi kadang-kadang ada amalan yang lebih berat daripada itu. Antara contohnya, satu orang hati dia tetap terus yakin kepada Allah setiap masa siang dan malam dan setiasa ingat Allah, itu lagi berat. Sebab ni kadang-kadang ada orang ada iman dia naik turun. Kadang siang kuat iman, kadang malam iman lemah. Dalam hadis Nabi dia beritahu bahawa iman umat aku akhir zaman ialah pagi-pagi beriman, petang kufur. Bukanlah maknanya keluar agama, maknanya petang tu tak kuat iman dia. Kadang-kadang ada kala pagi kufur, petang beriman. Nak bagi tahu iman keluar masuk. Jadi antara perkara yang begitu berat ialah seseorang itu berusaha supaya imannya sentiasa teguh di dalam hatinya dan juga sentiasa ingat Allah Ta'ala. Itu lagi besar daripada merdekakan 100 orang hamba. Tapi mereka satu hamba pun begitu besar dia punya pahala. Okey, baik. Wa akhraj at-Tabarani wa an Abdullah yani Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala inna Allah qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum wa inna Allah yu'til mala man yuhibbu wa man la yuhib wa la yu'til imana illa man ahab fa idza ahabba Allah 'abdan a'tahu al-iman فَمَنْ ظَنَّ بِالْمَالِ أَنْ يُنْفِقَهُ وَهَابَ الْعَدُوَّ أَنْ يُجَاهِدَهُ وَاللَّيْلَ أَنْ يُكَابِدَهُ فَلْيُكْثِرْ مِنْ قَوْلِ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ وَسُبْحَانَ اللَّهِ قَالَ الْهَيْتَمِي رواه الطبراني موقوفا ورجاله رجال الصحيح انتهى وقال المنذري في الترغيب رواته ثقات وليس في أصل رفعه انتهى. اوكي امام ابو نعيم رحمه الله عليه. Ini yang kisah seterusnya. Tadi kan dia tajuk dia diukilkan perkataan Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Darda dan juga Sayyidina Ibnu Mas'ud. Ini sambungan seterusnya. Imam Tabrani rahmatullah alaih, beliau meriwayatkan kisah ini dengan sanadnya
daripada riwayat Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Allah Ta'ala membahagikan akhlak antara kamu seperti mana Allah membahagikan antara kamu rezeki. Allah bahagikan akhlak kepada kamu, antara kamu seperti mana Allah bahagi rezeki. Apa makna dia? Seperti mana rezeki ni, ada orang Allah bagi lebih, ada orang Allah bagi kurang. Ada orang harta lebih, ada orang harta kurang. Ada orang anak lebih, ada orang anak kurang. Ada orang juga, ialah rezeki bukan hanya melibatkan kepada anak dan juga harta, bahkan para ulama kata ilmu juga rezeki. Tapi nak bagi tahu, Allah ada bagi orang rezeki lebih, ada orang kurang. Itu bergantung pada kepemilikan Allah Ta'ala. Begitu juga, sama juga Allah bagikan akhlak pada manusia. Mana ada orang akhlaknya lebih tinggi dan ada orang kurang. Ada orang berakhlak tinggi, ada orang sederhana, ada orang kurang. Tak ada akhlak. Atau kurang akhlak. Jadi tu beliau kata bahawa Allah bagikan kepada kamu akhlak seperti mana Allah bagikan rezeki antara kamu. Nah, sesungguhnya Allah memberikan harta kepada siapa yang disayang dan siapa yang dia tak sayang. Allah bagi harta kepada siapa yang dia sayang, siapa yang tak sayang. Tetapi Allah tidak memberikan iman melainkan kepada siapa yang dia sayang. Allah tak bagi iman melainkan kepada siapa yang dia sayang. Tengok. Beliau kata harta ni, harta benda dunia, Allah bagi pada semua. Siapa yang Allah sayang pun Allah bagi, mana orang beriman. Orang yang Allah tak sayang pun Allah bagi, orang fasik, orang kafir pun Allah bagi harta. Tapi beliau kata Allah tak bagi harta iman naik kepada orang yang Allah sayang. Iman tak, iman Allah bagi pada orang sayang. Jadi sebab itulah bila Allah jadikan kita semua ni, kita semua alhamdulillah Allah jadikan kita beriman, syukur pada Allah, itu juga tanda Allah sayang kita. Kan? Harta maksudnya pemberian harta itu bukanlah satu standard atau piawaian untuk kita tentukan Allah sayang satu orang atau Allah tak sayang. Tapi bila Allah bagi pada orang iman, agama, itu tanda Allah sayang dia. Tanda Allah sayang. Tapi kalau bagi harta, itu bukan tanda Allah sayang atau tak sayang. Ada orang miskin, tak ada harta maksudnya, tak ada harta, itu bukan tanda Allah tak sayang dia. Ada orang kaya, itu bukan tanda Allah betul-betul sayang dia. Maksudnya itu bukan satu standard piawaian untuk kita tentukan Allah sayang tak sayang. Tapi Allah bagi iman kepada orang yang Allah Ta'ala sayang. Bahkan beliau kata Allah hanya bagi iman kepada orang yang Allah sayang. Siapa? Orang beriman lah, orang yang beriman lah. Masya Allah, Allah bagi kita semua iman. Pilihan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kemudian beliau kata lagi, sekiranya Allah Ta'ala sayang pada satu orang hamba, maka Allah akan bagi dia iman. Jadi biasa kita dengar kan, biasanya kadang para ulama' pun biasa ceramah. Kadang kita biasa dengar bahawa Allah bagi iman pada orang yang Allah sayang. Harta ni tak ada. Betul lah tu. Bahkan perkataan ni juga sahabat cakap. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ni antara sahabat Nabi yang begitu alim. Dan juga seorang sahabat Nabi yang begitu mahir Quran. Jadi beliau kata perkara ini. Bila Allah sayang satu hamba, maka Allah Ta'ala bagi, Allah memberi kepadanya iman. Jadi tanda Allah sayang satu hamba ialah bila Allah SWT bagi pada dia iman. Iman ni maksudnya iaitu apa segala perkara yang berkait dengan iman. Bukan iman saja, tapi juga amalan agama itu tanda iman. Kan, sebagai contoh kan, ada orang dapat datang masjid, dapat baca Quran, ni semua amalan-amalan iman. Dapat hadir majlis zikir dan majlis ilmu, maka ini juga antara tanda iman. Dan bila Allah bagi peluang untuk lakukan perkara tersebut, itu juga insya-Allah tanda Allah sayang satu orang hamba tersebut. Maka kena hargai dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa kita ujub rasa kita hebat. Tak, kita rasa itu semua pilihan Allah. Okey, sambung lagi. Kemudian beliau kata lagi, sesiapa yang kedekut untuk belanjakan harta dia. Satu, siapa yang kedekut untuk belanjakan harta dia dan dia takut untuk berperang dengan musuh dan dia rasa susah untuk nak bangun malam, maka hendaklah dia memperbanyakkan ucapan
La ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah wa subhanallah. Maksudnya siapa yang kadang-kadang ada orang dia ada harta tapi dia rasa kedekut nak belanjakan harta dia. Tapi dan ada kadang ada orang dia takut nak pergi jihad. Ada orang rasa tak mampu nak bangun malam, sama ada mungkin malas ataupun berat mata tak nak bangun malam qiyamul lail, dia tak nak buat tu. Maka Abdullah bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, maka hendaklah dia memperbanyakkan ucapan tasbih tadi tu, zikir, zikir tadi tu. Ialah beliau sebutkan dengan la ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah wa subhanallah. Maksudnya sama juga dia sebutkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Cuma dekat sini beliau sebut la ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah wa subhanallah. Maksudnya sama juga. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Maksudnya seolah-olah amalan tu menggantikan amalan tadi. Hadis ni bukan perkataan beliau ni bukan suruh tak pergi jihad atau tak payah belanjakan harta. Tetapi beliau berkata bahawa ada amalan zikir yang satu orang tu kan lakukan, dia punya nilai dia sama macam amalan yang besar tadi tu. Ucapan tu, zikir tu begitu bernilai, seolah-olah nilai ni tu sama dengan belanjakan harta yang banyak atau berjihad di jalan Allah Ta'ala, ataupun sama dengan nilai bangun malam. Mana beliau nak galakkan kepada kita supaya berzikir, bukan nak suruh kita supaya jangan tak belanja kata ataupun tak payah bangun malam. Itu kena lakukan. Tapi katalah satu orang kalau dia berat sangat untuk lakukan perkara tersebut, maka jangan dia tinggalkan juga zikir. Terus berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kan lepas, terutama lepas solat. Lepas solat kan, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Dan yang akhir sekali la ilaha illallah wa daula syarikala lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Ha, itu yang ke-100 ni. Okey, baik, sambung. Ha, ini perkataan sahabat ni semua dimasukkan ialah untuk nak bagi tahu penting ni iman. Ha, nilai iman yang Allah berikan kepada para hamba-Nya. Maksudnya iman ni ialah kurnian Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat mahal diberikan kepada hamba-Nya. Okey, baik. Tajuk besar seterusnya iaitu majalisul iman. Majlis-majlis iman. Tajuk seterusnya ialah majalisul iman. Sekejap tadi saya terlupa bagi tahu. Dia kalau dalam ilmu hadis, kalau satu ucapan tu bila Nabi cakap disandarkan pada Nabi, maka ucapan tu dipanggil marfu'. Marfu', dipanggil marfu'. Kalau satu ucapan kalau disandarkan pada Nabi, maksudnya Nabi cakap ataupun Nabi buat ke ataupun Nabi melakukan sekian-sekian perkara, maka dipanggil hadis tu marfu'. Marfu', marfu' tu maknanya disandarkan pada Nabi. Kalau satu ucapan tu ataupun satu perkara tu dia tak disandarkan pada Nabi tapi disandarkan kepada para sahabat, maka dipanggil mauquf. Istilah dia panggil apa? Mauquf. Hadis mauquf. Itu istilah lah, istilah. Mana kadang-kadang kalau ada orang kata ni hadis ni marfu'. Marfu' tu maksudnya iaitu perkara itu disandarkan kepada Nabi. Maksudnya dikatakan Nabi cakap atau Nabi buat sekian, maka dipanggil marfu'. Kalau yang dikatakan tu macam tu, maksudnya saya nak terangkan tadi. Tadi kita kata yang kata tadi Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Darda dan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Ini semua ucapan mereka. Maka kita kata ucapan mereka itu ialah dipanggil mauquf. Hadis mauquf namanya. Hadis mauquf. Tapi sahabat kalau mereka cakap, biasanya mereka tak pandai-pandai cakap. Ucapan mereka itu ialah sebenarnya mereka ambil daripada Nabi, disandar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu dia ada istilah dipanggil dalam ilmu hadis, dipanggil mauquf fi hukmil marfu'. Hadis tu mauquf, sahabat cakap, tetapi pada segi hukumnya sama macam marfu'. Kerana sebenarnya sumbernya diambil daripada Nabi SAW. Cuma masa dia sampaikan tu, dia tak kata Nabi cakap. Dia tak kata Nabi cakap. Dia cakap sekian kali. Tapi hakikatnya sebenarnya kalau kita lihat kandungannya, sebenarnya diambil daripada Nabi. Maka dipanggil istilah dia dalam ilmu hadis, mauquf fi hukmil marfu'. Hadis tu mauquf tetapi dihukumkan marfu'. Pada segi hukumnya. Okey, sambung. Tajuk seterusnya ialah majalisul iman. Tajuk seterusnya ialah majalisul iman. Majlis-majlis iman. Tadi kita dah bicara, tajuk sebelum ni kita dah bicara berkenaan dengan
nilai iman yang ada dalam hati seseorang. Betapa berharga ni iman. Sekarang tajuk seterusnya ialah menceritakan berkenaan dengan majlis-majlis yang daripada majlis tersebut iman bertambah. Ini tajuk ni. Nak bicarakan apakah dia majlis yang boleh menambahkan iman, meningkatkan iman. Raghbatu Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu fi majalisil iman. Ini apa tajuk dia? Iaitu tajuk dia Sayyidina Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu, beliau begitu gemar menghadiri majlis iman, ataupun keinginan atau kegemar ataupun kesukaan Sayyidina Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu di dalam menghadiri atau menyertai majlis-majlis iman. Akhraja Ahmadu bi isnadin hasan an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu idza laqiya ar-rajula min ashabin nabi min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala ta'ala nu'min bina nu'min bi rabbina sa'a ta'ala nu'min bi rabbina sa'a فقال ذات يوم لرجل فغضب الرجل فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ألا ترى إلى ابن رواحة يرغب عن إيمانك إلى إيمان ساعة فقال النبي صلى الله عليه وسلم يرحم الله ابن رواحة إنه يحب المجالس التي تتباهى بها الملائكة كذا في الترغيب وقال الحافظ ابن كثير في البداية هذا حديث غريب جدا. Okay. Imam Ahmad rahmatullah alaih, beliau telah meriwayatkan kisah ini dengan sanad yang hasan daripada riwayat Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau menceritakan apa beliau cerita. Beliau kata Sayyidina Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu, Abdullah bin Rawaha ni salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Rawaha, beliau ni sahabat Nabi yang syahid dalam peperangan Mu'tah. Dalam Mu'tah beliau syahid tahun 8 Hijrah. Tahun 8 Hijrah berlaku peperangan Mu'tah. Jadi beliau syahid dalam peperangan tu. Ni beliau, Anas bin Malik, cerita zaman Nabi ni, cerita zaman Nabi. Jadi beliau berkata Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu, apabila beliau bertemu dengan apabila beliau bertemu dengan seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka beliau akan berkata, mari sini, mari kita beriman untuk seketika, mari kita beriman kepada Tuhan kita untuk seketika. Maksudnya jom kita duduk-duduk jap, kita duduk bincang berkenaan dengan iman untuk sekejap. Kalau terjemah dia maknanya, jom kita beriman sekejap. Jom duduk sekejap, kita duduk beriman sekejap. Okey. Di sini maksud dia, beriman di sini maksud dia ialah jom kita tambahkan iman. Jom kita tambahkan iman. Sebab kerana mereka dah beriman. Jadi beliau-beliau kata jom kita beriman sekejap, maksud jom kita tambahkan iman. Iman. Imam Nawawi rahmatullah alaih kata yang dimaksudkan tambahkan iman di sini ialah berbicara ataupun bermuzakarah, berbicara berkenaan dengan hukum hakam akhirat dan juga berkenaan dengan perkara-perkara agama. Perkara itulah dimaksudkan dengan iman. Bila orang berbicara berkenaan dengan agama akhirat, maka ataupun hukum hakam Allah Ta'ala, maka itu termasuk dalam perbicaraan iman. Abdullah bin Rawaha panggil orang, jom kita beriman sekejap. Jadi itu maksud beliau. Satu hari Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu telah berkata kepada satu orang lelaki perkara yang sama. Masa dia ajak satu orang sahabat Nabi, mari sini dia kita beriman. Lelaki itu marah. Dia telah datang kepada Nabi SAW. Lalu lelaki itu berkata kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, Tuan, tidakkah Tuan tahu bahawa Ibnu Rawaha dia meninggalkan beriman kepada Tuan, dia nak pergi pada beriman seketika. Dia nak pergi beriman pada seketika. Maksudnya orang ni, beliau, sahabat ni dia salah faham. Dia kata, apasal kau ajak orang beriman? Kan kita semua dah beriman. Kita semua dah beriman dengan Nabi. Buat apa nak ajak beriman lagi? Kita semua dah beriman. Buat apa nak ajak beriman lagi? Dia tu dia mengadu kepada Nabi. Dia tu, wahai Rasulullah, kami dah beriman kepada Tuhan. Dia suruh kita beriman lagi. Buat apa kita nak beriman? Okey, baik.
Kemudian Nabi SAW telah bersabda, semoga Allah merahmati Ibnu Rawahah. Semoga Allah merahmati Abdullah bin Rawahah. Sesungguhnya dia sangat suka majlis-majlis yang para malaikat berbangga dengan majlis tersebut. Maksudnya apa? Sayyidina Abdullah bin Rawahah cukup suka untuk mengadakan majlis yang boleh meningkatkan keimanan, yang majlis tersebut para malaikat berbangga dengan majlis tersebut. Majlis apa tuan-tuan? Majlis yang dimasukkan di sini ialah majlis agama. Apa dia majlis tersebut? Majlis yang menceritakan dalam majlis tu berkenaan dengan perkara agama. Menceritakan berkenaan dengan Allah, Rasulullah, berkenaan dengan ilmu, hukum hakam, berkenaan dengan akhirat, atau majlis tu majlis zikir. Maka ini semua majlis ini dipanggil majlis iman. Siapa yang duduk dalam majlis ni, maka iman akan bertambah. Kalau kata siapa yang tak selalu duduk majlisnya, kadang-kadang ditakuti iman dia akan makin turun, makin rendah. Jadi majlis yang macam ni, para malaikat dalam hadis mereka berbangga kepada kepada Allah Ta'ala bahawa ada di kalangan hamba Allah Ta'ala yang taat, yang duduk di dalam majlis iman tersebut. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Ta'ala, para ulama sebutkan bahawa sebenarnya daripada hadis, antara cara kita nak tingkatkan iman ialah selalu hadir dalam majlis-majlis agama. Majlis yang dalam dia menceritakan berkenaan dengan agama, maka iman akan bertambah. Sebab apa tuan-tuan? Iman ni makin lama makin rendah. Dia makin turun. Dan kadang-kadang kita rasa perkara tersebut. Sebab tu iman juga macam kita ada handphone kan? Kita ada handphone. Handphone ni bila pakai, bateri dia akan turun. Dan lepas lama-lama padam. Cara nak kuatkan dia kena cas. Dia lebih kurang macam tu lah kita ni iman. Iman kita ni juga makin lama makin turun. Macam mana iman boleh turun? Bila tengok maksiat. Maksiat ada paling banyak kat mana? Kita sedia maklum maksiat ada kat mana-mana. Kat luar maksiat banyak. Kan zaman sekarang, itu Nabi beritahu, akhir zaman iman keluar masuk. Kan? Kali iman keluar masuk kan? Kita datang masjid, iman mungkin kuat. Duduk malam lima kadang keluar. Tengok dia keluar, pergi pasar raya kadang iman boleh jatuh balik. Kan? Walaupun pakai serban tebal, Masya Allah kan? Serban tu bagus lah. Tapi sekali tengok amoy lalu depan, kan berpinang mata tengok, buntang mata. Itu menyebabkan Nabi bagi tahu bahawa orang yang pandang benda salah itu zina mata. Zina mata, bila satu orang melakukan perbuatan tersebut, iman jatuh. Waktu tu iman dia drop, jatuh. Dan iman ni perlu dicas. Cas dia, tempat cas dia dekat masjid. Yalah, dalam majlis-majlis agama macam ni iman akan tambah. Sebab itu kadang-kadang orang bila hadir dalam majlis agama ni, kadang-kadang bila dengar pasal Nabi, dengar pasal agama, kadang-kadang boleh menitik air mata. Waktu tu iman tengah kuat. Tapi kadang-kadang bila duduk luar, kadang iman dia jatuh balik. Jadi sebab tu bahayanya. Sebab itulah orang beriman ni dia suka untuk hadir dalam majlis-majlis agama untuk tingkatkan iman. Kalau kita panggil untuk cas iman dia. Dan perlu dibuat perkara ini selalu. Lagi-lagi akhir zaman. Kan kita sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, iman ni boleh jatuh bukan dari luar masjid, dalam masjid boleh jatuh. Macam mana iman boleh jatuh dalam masjid? Handphone. Walaupun duduk dalam masjid, tapi kalau dibuka tak apa-apa kat handphone dia, iman menjatuh. Kan kadang-kadang buka duduk dalam handphone dalam masjid tapi sibuk main Instagram. Saya tak pakai Instagram. Terus terang saya beritahu kan nanti tuan-tuan. Tapi saya tahu Instagram banyak tak baik dalam dia. Kau tengok artis. Kadang pakaian mereka, mereka punya ni macam mana kan. Dia melayan perkara tersebut. Waktu tu walaupun dalam masjid pun iman menjatuh. Walaupun dalam masjid. Oleh kerana tu iman bukan sahaja perlu dijaga, tapi sekurang-kurangnya dalam masjid tu lah agak selamat. Maka dengan majlis macam ni iman akan bertambah. Majlis macam mana tuan-tuan? Yang dalam dia cerita pasal Allah, cerita pasal Nabi, cerita pasal akhirat, cerita pasal agama kesimpulannya, dan apa-apa saja perintah Allah Ta'ala, maka ini bila kita hadir iman akan bertambah, iman akan meningkat. Tapi iman umat akhir zaman ni mudah kan, dia ni kita bukan macam dulu, macam Nabi Muhammad SAW zaman Nabi dulu. Okey, sambung. Okey, waqala al-Baihaqi bi isnadi an Atha ibn Yasar
An Abdullah ibn Rawaha qala li sahibin lahu ta'ala hatta nu'mina sa'ah qala awalasna bimu'minin qala bala walakin nadhkuru Allah fanazdadu imanan wa qad rawal hafiz Abul Qasim al-Lalika'i an Shuraih ibn Ubayd an Abdullah ibn Rawaha kana ya'khudhu bi yadi ar-rajuli min ashabihi fayaqul qum bina nu'min sa'ah fanadlisu fi majlisi dhikrin wa hadha mursalun min hadainil wajhain intaha. Okay, baik. Ini juga kisah yang lain. Okey, dan Imam Baihaqi rahmatullah alaih meriwayatkan dengan sanadnya daripada Atha bin Yasar. Atha bin Yasar ni tabi'i. Atha bin Yasar. Atha bin Yasar menceritakan bahawa Sayyidina Abdullah bin Rawahah radhiyallahu anhu, beliau telah berkata kepada salah seorang sahabat beliau. Sahabat beliau ni pun maksudnya kemungkinan besar sahabat Nabi juga. Sebab kenapa? Sebab kerana Sayyidina Abdullah bin Rawahah hidup zaman Nabi dan beliau meninggal sebelum Nabi wafat. Sahabat beliau ini juga, iaitu secara zahirnya juga sahabat Nabi. Maksudnya beliau berkata kepada salah seorang sahabat beliau, Abdullah bin Rawahah, beliau kata, mari kita beriman sekejap. Mari kita beriman sebentar. Sahabat itu berkata, bukankah kita ni semua orang beriman? Beliau kata, ya, benar, kita semua orang beriman. Tetapi marilah kita mengingati Allah Ta'ala, berzikir mengingati Allah Ta'ala, kita menyebutkan tentang Allah, maka iman kita akan bertambah. Iman kita akan bertambah. Maksudnya beliau beritahu bahawa seorang bila cerita pasal Allah, maka iman dia akan bertambah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, apa maksud nak beritahu kat sini? Kita ni semua, satu sudut kalau kita namakan, adakah kita ni semua dah beriman? Satu orang bila ucapkan syahadah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kita dah beriman. Secara asasnya kita ada iman. Macam mana nak bagi mudah faham? Orang bila nak bagi mudah faham tadi, handphone ni lah, handphone kalau selagi ada bateri satu pun, itu kira handphone tu hidup. Tapi bateri dia lemah, satu. Maka yang satu tu perlu ditingkatkan dari 2, 3 sampailah ke 100. Itu sempurnalah. Selagi satu orang tu ucapkan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dia beriman. Tapi iman dia tu boleh naik turun. Jadi yang beliau maksudkan di sini ialah memang kita dah beriman. Secara asas ni kita semua Islam dah beriman. Tapi orang Islam juga ada yang iman kuat, ada yang iman lemah. Dan itu yang kita lihat bergantung pada maksiat. Sebab itu tuan-tuan, satu perkara saya nak sentuh dan juga saya pernah sentuh di sini banyak kali. Sebab itu jangan mudah kita mengeluarkan orang dari Islam. Orang beriman kan? Kita ni semua beriman. Satu orang kadang buat salah. Katalah dia berzina sekalipun. Adakah dia kafir? Tak. Dia mencuri? Tak. Dia salah-salah. Dia melakukan berbuat perkara yang bertentangan dengan tuntutan iman. Tetapi dia tidak kafir. Sebab kenapa? Sebab kerana satu orang kalau kata dia mencuri, dia tak solat sekalipun, minum arak sekalipun, buat dosa besar, selagi dalam hati dia tetap kata Allah Maha Esa, Rasulullah tu Rasul, maka dia tetap mukmin. Tapi orang beriman yang iman satu, satu atau dua, mana iman lemah, weak, betul-betul lemah. Tapi tak mustahil, kalau Allah maafkan dia masuk syurga, kalau Allah tak maafkan dia. Jadi sebab itu jangan satu orang kalau buat satu kesalahan, kita terus kata dia kafir. Jangan kan. Satu orang minum arak, kita nampak dia minum arak, di Islam, semata-mata dia minum arak atau dia berjudi, itu tidak terus menyebabkan dia kafir. Itu dia berdosa besar, dosa. Itu. Tapi ada keadaan dia tu kafir. Bila? Kalau dia kata arak tu halal. Sebab Allah dalam Quran kata arak haram. Dia kata tak, arak halal. Boleh minum, tak ada masalah. Ataupun dia kata bahawa judi tu haram. Halal, halal. Boleh. Sedangkan dalam Quran Allah jelas-jelas beritahu judi haram. Kan? Jadi kalau dia kata macam tu, itu boleh terkeluar dari iman. Mana boleh jatuh murtad. Tetapi secara umum orang Islam, kalau mereka buat kesalahan macam tu, kalau kita tanya pada dia, dia tahu tu salah. Tapi dia langgar, dia buat. Mana iman lemah lah. Iman lemah. Okay, baik. Itu yang beliau katakan. Okay. Dalam riwayat Hafiz Abul Qasim Al-Lalika'i daripada Shuraih bin Ubaid bahawa Abdullah bin Rawahah radhiyallahu anhu, beliau sering memegang tangan seorang lelaki daripada kalangan para sahabat beliau. Lalu beliau berkata, mari kita berhenti sekejap, kita beriman seketika. Kita duduk dalam majlis zikir. Ni kadang-kadang Abdullah bin Rawahah radhiyallahu anhu beliau selalu buat. Kadang-kadang beliau tengah jalan dengan orang, beliau tarik tangan orang. Jom kita duduk majlis zikir. Itu akan tambah iman. Mana nak bagi tahu di antara perkara yang menambahkan iman ialah hadir dalam majlis zikir. Hadir dalam majlis zikir. Kadang-kadang kan orang buat majlis zikir,
jangan kita pandang rendah. Kan, jangan kita pandang rendah. Sebab itu selepas solat paling kuranglah kena ada zikir. Lepas solat paling kurang kena ada zikir dan duduk dalam majlis zikir. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kalau kita tak ada urusan lah, sebaik-baiknya lepas solat jangan terus bangun, tinggalkan tempat. Kalau tak ada urusan, kalau ada urusan kita nak segera tak apa. Kita kan ada urusan nak ambil anak, nak apa, ada urusan nak cepat atau janji dengan orang, itu cerita lain. Tapi kalau kita tak ada urusan lah, selepas solat paling kurang tu imam duduk berzikir sekejap tu, duduklah sekejap zikir. Ataupun kalau kita nak cepat pun zikir sekejap, kita ni bangun. Sebab apa? Itu juga termasuk dalam majlis zikir. Dan bahkan itu juga menambahkan iman. Kadang kita tak sedar, itu juga tambah iman kita. Duduk kan? Kalau ada urusan, kita lain. Tapi kalau tak ada urusan, duduk berzikir. Kan bukan lama pun. Kadang imam zikir 2-3 minit, lepas tu dah doa. Zikir dan doa itu antara majlis iman. Ada majlis yang menambahkan iman. Majlis zikir. Kadang-kadang satu lagi orang buat majlis zikir. Macam biasanya orang tarikat. Kadang orang tarikat, diorang buat majlis. Kadang-kadang hadir pengikutnya, diorang buat majlis. Tapi dengan syarat jagalah syariat. Kan, buat majlis kan? Duduk, lepas tu mereka berzikir. Kalau di India masih banyak lagi tempat-tempat. Di macam kawasan-kawasan di India. Sebenarnya kat Malaysia pun ada. Kat Malaysia pun ada. Tapi yang saya cerita ni di India, banyak-banyak tempat yang ada syekh-syekh tarikat. Mereka biasanya waktu pagi mereka akan buat majlis zikir. Majlis zikir mereka tak lama. Majlis zikir mereka ialah biasanya pagi sampai ke isyrak. Isyrak. Macam mana mereka buat? Lepas main subuh, selepas dah solat subuh berjemaah, mereka ada macam dipanggil tempat zikir dia. Urdu panggil khangka. Khangka ni macam tempat zikir. Urdu panggil khangka. Ataupun kita kata macam bahasa Melayu kata tempat suluk, tempat zikir. Tapi syekh yang bimbing tu syekh betul lah. Bukan syekh dakwa-dakwi punya. Syekh yang betul, memang alim dan memang masya-Allah maulana maulana. Jadi bila mereka lepas sembahyang subuh, orang-orang sembahyang subuh sembahyang kat masjid sini, lepas tu mereka datang pusat zikir tu kat khangka, diorang datang duduk buat macam saf ke atau kumpul, lepas tu zikir. Ada orang zikir berjemaah. Zikir. Tapi tak lama, lebih kurang setengah jam. Bila matahari dah mula terbit, semayang isyrak, lepas tu semua balik, buat urusan masing-masing. Semua kerja lah, pergi kerja, urusan masing-masing, balik. Biasa di sana, kalau tempat-tempat yang tu, sebelum lepas dah habis zikir, lepas tu, apa nama, solat, lepas tu ada minum teh sikit. Biasa orang hidang teh. Urdu panggil chai. Teh, minum teh, tu balik lah. Kan minum teh, balik. Kadang-kadang untuk mereka buat. Biasanya satu orang syekh kan ada buat. Syekh-syekh tu dia ada buat, dia ada majlis dia. Itu juga antara perkara yang baik. Tapi dengan syarat syekh yang bimbing tu syekh betul. Syekh yang betul-betul syekh lah, orang yang bimbing tu betul lah. Diorang tak lama pun diorang zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir macam tu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dalam keadaan 500 ke sampai setengah jam, lepas tu balik. Lepas tu balik. Itu juga termasuk dalam majlis yang dimasukkan majlis iman. Tapi itu biasa dilakukan oleh syekh-syekh tarikat. Kalau kita nak buat, mungkin juga berseorangan, tapi bagusnya ambil daripada guru mana-mana yang mu'tabar, ambil ni kan. Boleh lakukan. Okey, sambung. Tapi dengan syarat istiqamah lah. Okey, syarat dia istiqamah. Okey, baik. Wa akhraja at-Tayalisi an Abi Darda radhiyallahu anhu qala kana Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu ya'khudhu bi yadi fa yaqulu li ta'ala nu'min sa'ah innal qalba asra'u taqalluban min al-qidri idha istajma'at ghalayanaha wa 'inda ibn Asakir anhu qala kana Abdullah ibn Rawaha idha laqiyani qala li ya 'Uwaymir ijlis natadhakar sa'ah fanadlisu fanatadhakar thumma yaqul hadha majlisul iman mathalul imani mithlu qamisik baina annaka qad naza'tahu idha idh labistahu wa baina annaka qad labistahu idh naza'tahu alqalbu asra'u taqalluban nal qidri idha stajma'at ghalayanaha. Okay, Imam Tayalisi telah meriwayatkan kisah ini daripada Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Abu Darda ni pun sahabat Nabi. Abu Darda
radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu menceritakan, Sayyidina Abdullah bin Rawaha, beliau sering pegang tangan aku, lalu beliau berkata pada aku, mari kita beriman sebentar. Sesungguhnya hati ini lebih cepat terbalik melebihi daripada periuk apabila benar-benar menggelegar. Hati lebih cepat terbalik melebihi periuk berbanding melebihi periuk bila dia menggelegar. Apa maksud dia? Kadang-kadang orang kadang bila lah macam kadang periuk kan. Kadang ada kali periuk ni bila dah panas sangat, kadang ada kali dia macam boleh meletup ataupun dia lah jadi macam apa meletup ataupun jadi terbalik. Beliau kata hati ni lagi cepat boleh terbalik, hati ni boleh bertukar keadaan dia melebihi daripada periuk kalau panas yang terbalik, periuk yang terbalik. Anda bagi tahu maksudnya hati ni cepat berubah. Oleh kerana itu sangat penting untuk selalu memperbaiki iman. Makna meningkatkan iman. Dalam riwayat Ibnu Asakir pula juga Abu Darda cerita, iaitu Sayyidina Abdullah bin Rawaha bila jumpa dia aku, Abu Darda kata bila Abdullah bin Rawaha jumpa aku, beliau berkata kepada aku, wahai Uwaimir. Uwaimir ni nama sebenar Abu Darda. Abu Darda ni nama sebenar dia Uwaimir. Jadi Abdullah bin Rawaha panggil Abu Darda dengan nama sebenar beliau. Apa Abu Darda, apa Sayyidina Abdullah bin Rawaha kata, wahai Uwaimir, mari kita duduk, kita bermuzakarah sebentar. Iaitu kita duduk, kita bermuzakarah berkenaan dengan iman. Kemudian beliau berkata, Abdullah bin Rawaha kata, inilah majlis iman. Makna bermuzakarah berkenaan dengan agama, inilah yang dipanggil majlis iman. Beliau kata bahawa iman ni seperti mana baju. Iman ini seperti mana baju. Iaitu bila baina annaka qad naza'tahu idh labistahu. Makna bila kau pakai, kadang-kadang kau akan tanggalkan dia. Dan begitu juga bila kau maksudnya bila kau tanggalkan dia, kau akan pakai balik. Maksud macam baju kan, kadang kita tanggal, kadang kita pakai. Macam itulah iman, boleh keluar masuk. Iman ni boleh keluar masuk. Dan beliau kata bahawa hati ni lebih cepat terbalik berbanding periuk apabila periuk itu benar-benar panas, menggelegar. Iaitu nak bagi tahu bahawa iman ini ialah selalu perlu kita perbaiki dan perlu untuk kita tingkatkan iman kita. Okey, baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, zaman akhir zaman ni lagilah kan. Kita punya iman lagi mudah kan. Iman ni tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, macam mana iman ni boleh rosak? Antara perkara yang paling menyebabkan iman ni rosak, segera mungkin iman ni rosak dengan mata. Mata ni paling cepat menyebabkan iman ni rosak bila tengok benda maksiat. Yang selain itu mulut. Kalau kita ni mulut bercakap benda salah, juga menyebabkan iman ni jadi rosak. Ada juga telinga, kita mendengar perkara salah. Satu lagi fikiran, kita berfikir berkenaan dengan ialah perkara salah, maka ini menyebabkan iman ni jadi rosak. Mata, mulut cakap, telinga dengar dan otak yang berfikir. Ini semua ialah perkara-perkara yang boleh menyebabkan iman ini rosak. Maka kerana itu, anggota-anggota ini perlu selalu diletakkan kepada tempat yang betul supaya iman sentiasa bertambah. Mata, macam mana, apakah antara perkara yang meningkatkan mata? Ialah contoh cahadi mandi iman tu, kita akan tengok perkara yang baik. Tapi antara perkara yang menambahkan iman juga, mata boleh selalu lihat Al-Quran. Mata selalu lihat Al-Quran. Bahkan dalam kitab juga disebutkan bahawa di antara perkara yang memberi kekuatan ingatan pada seseorang ialah bila selalu baca Quran, tengok mushaf. Itu kuatkan ingatan. Bukan sahaja iman kuat, bahkan ingatan pun akan jadi kuat. Dan juga mulut bercakap. Antara perkara yang menyebabkan iman jatuh bila selalu mengumpat, cakap benda salah atau cerita benda-benda kotor, iman berjatuh. Telinga dengarlah, itu sedia maklum. Dan juga fikir. Kadang-kadang ada orang dia diam tapi fikir. Fikir tu kan menyebabkan dia rosak. Iman akan jatuh. Jadi kan itu, anggota ini perlu digunakan pada tempat yang betul supaya iman ni boleh sentiasa bertambah dan iman menjadi baik. Okay, kita baca satu lagi kisah. Lepas tu kita tutup majlis. 8:18. Kita baca satu lagi kisah. Ni pun pendek dia ni. Kisah ni pun makna terjemah dia pun sama, dia lebih kurang. Cuma ni cerita pasal orang lain. Raghbatu Umar wa Muadz radhiyallahu anhuma fi majalisil iman. Wa akhraja Ibn Abi Syaibah
wallani ka'i fi sunnah an Abi Dzar radhiyallahu anhu qala kana Umar radhiyallahu anhu mimma ya'khudhu bi yadi ar-rajuli wa ar-rajulaini min ashabi fa yaqul qum bina nazdadu imanan fa yadhkuruna Allah 'azza wa jalla kadha fil kanzi. Imam Ibnu Abi Syaibah meriwayatkan dengan sanadnya dari Imam Al-Lalikai dalam kitab As-Sunnah. Mereka berdua meriwayatkan daripada Sayyidina Abu Dzar radhiyallahu anhu. Ini Abu Dzar nak cerita. Abu Dzar radhiyallahu anhu berkata, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, beliau sering memegang tangan seorang lelaki atau dua orang lelaki daripada kalangan para sahabatnya, lalu beliau berkata, "Mari kita berhenti, kita tambahkan iman kita." Lalu mereka menyebutkan mengenai Allah. Maksudnya perbuatan ni bukan di kalangan bukan satu orang sahabat dia, bahkan Sayyidina Umar pun lakukan perkara sama untuk tingkatkan iman. Wa akhraja Abu Nu'aymin fil Hilya 'an al-Aswad ibn Hilal qala kunna namshi ma'a Mu'adh radhiyallahu anhu faqala lana idlisu bina nu'min sa'a. Imam Abu Nu'aym menceritakan dalam kitab Hilyatul Awliya daripada Aswad bin Hilal, beliau berkata, kami berjalan bersama Mu'adh. Mu'adh radhiyallahu anhu ni antara sahabat besar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Mu'adh bin Jabal. Mu'adh makna Mu'adh bin Jabal. Beliau ni meninggal dunia 18 Hijrah zaman Sayyidina Umar, dan beliau ni antara sahabat Nabi yang begitu alim. Beliau kata bahawa kami berjalan bersama Mu'adh bin Jabal radhiyallahu anhu. Tiba-tiba beliau berkata kepada kami, mari kita duduk, kita beriman seketika. Maksudnya apa? Duduk, kita buat majlis iman, berbicara berkenaan iman. Mana cerita pasal agama. Adik tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kesimpulannya, kalau kita nak sentiasa iman kita ni bertambah, maka kena selalu hadir majlis agama. Dan selalu cerita agama, cakap benda baik, maka iman bertambah. Kan? Kalau cakap benda dia rosak, iman pun akan dirosak. Kan? Duduk kat kedai kopi. Kalau kedai kopi tu macam mana kita cerita? Kan? Asyik cerita COVID je. Tu COVID masuk dalam hati tu. Allah tak masuk, COVID masuk dalam hati. COVID, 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 COVID. Mati masuk COVID. Itu takut COVID melebihi takut Allah. Kan? Sampai takut COVID. COVID kan? Sebab cerita COVID. Bukan salah cerita COVID. Boleh. Tapi asyik COVID, COVID. Dua jam gebang kedai kopi, COVID. Itu COVID takut. Azan pun buat tak dengar, tak takut pun. COVID takut lagi. Sampai ini. Jadi sebabkan apa kita cerita benda tu? Tapi kalau kita selalu cerita pasal Allah, maka kita akan ada takut pada Allah Taala. COVID tu kita ialah sebagai pencegahan saja. Tapi macam mana pun kita takut Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa kita selalu cerita berkenaan dengan perkara tersebut, maka iman kita akan bertambah kan. Okey baik. Wallahu alam, sampai itu saja. Maka sebagai orang beriman kena selalu cari majlis iman. Cara mudah dia selalu datang ke masjid. Datang masjid, dapat duduk majlis zikir, dapat duduk majlis ilmu, dapat duduk majlis iman, maka iman tambah. Jangan tinggalkan datang masjid. Okay, wallahu a'lam. Minta azan segera eh. Azan segera kita sembahyang sunat, kita terus boleh solat. Okey. Jazakumullahu khair. Alhamdulillah. Okey, subhanallah bihamdi. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh my, it was a moment. Wow. It was a nice.